Okey, assalamualaikum. Soalan tri ekonometri. Rajah 5 ohm ialah pusat bagi 1 bulatan. Nilai bagitan kita ialah, dekat sini ialah nilai kita. Okey. Kemudian kita hafal A, B, C sampai Z. So kita akan jumpa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S dan juga T. Jadi, maksudnya ikut turutan. So, ini K, cos, sin dan juga tan. Soalan tanya tan theta. So, dekat belakang. So, yang belakang bahagi yang depan. Tan theta sama dengan negatif 0.5 bahagi dengan 1.0. So, dapat negatif 0.5. So, jawapan kita ialah B.